槟城双溪八甲补选即将在下个星期六提名，14天后的7月6号投票。为了确保选举过程安全顺畅，当局已经部署了600名警力在补选期间执勤。内政部长纳多斯里塞夫丁指出，宾州总警长纳杜罕扎阿莫和他的团队已经向他详细汇报了补选的筹备情况，选民完全无需担心安全问题。Jadi anggota kekuatan sekarang adalah yang kita kena pasti hampir 600, itu dianggap sebagai kekuatan yang munasabah. Dan pada masa yang sama, kita juga akan menasihati semua pihak, semua stakeholders yang terlibat supaya mematuhi undang-undang keselamatan dalam negara kita. Supaya perjalanan semasa kempen itu tidak berlaku perkara-perkara yang dianggap sebagai mencetuskan ketidaktenteraman。塞夫丁指出，警方的部署工作分为3个阶段，从现在开始到提名日、竞选期和投票日。他敦促各造遵守国家安全法律，确保补选顺利进行，避免引发不安的事件。双溪八甲州席因为原任议员诺詹里在上个月24号病逝而悬空，他在去年的州选中以1563张多数票击退公正党候选人。